Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP akan terus lakukan pemantauan berhubung penjualan rokok di premis pengendali makanan. Ini susulan pengumuman yang dibuat Menteri Kewangan Lim Guan Eng terhadap pengecualian cukai. Bagi memastikan hak pengguna terpelihara, pihak KPDN HEP telah melakukan beberapa tinjauan termasuk dua tinjauan sekitar Alosta di kilang penghasilan makanan ekspor dan tempatan serta pusat servis kereta. Apakah ia menambah aspek pemantauan kami ini di kementerian ini? Jadual pemantauan dan penguatkuasaan itu jalan berterusan. Maksudnya GST 6 ke, GST sifar ke, SST 10 atau 5 atau 6 atau 0 ke, bahagian pemantauan dan penguatkuasaan ini sepanjang masa bergerak. Sementara itu, mengulas mengenai Ops Catut 5.0 yang dilaksanakan bermula 8 Ogos, sebanyak 3,084 premis di seluruh negara telah diperiksa yang membabitkan 82,998 barangan. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 434 notis telah dikeluarkan bagi fasa pertama di bawah Seksyen 21-2 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 bagi mendapatkan maklumat berkenaan barangan di peringkat pengilang, pengedar, pengimport, pemborong mahupun peruncit sebelum pelaksanaan SST.